apakah hukum sekadar niat aku berpuasa esok hari sahaja dan juga niat puasa ketika dalam solat? Jawapannya, tidak memadai niat puasa Ramadan dengan hanya berniat aku berpuasa esok hari sahaja. Tetapi mestilah menyebut bulan Ramadan ini kerana ia merupakan ibadah yang disandarkan kepada waktu. Justeru, wajib takyinkan yakni menyebut secara spesifik waktu dari jenis puasa. Tetapi pendapat yang mutamad ialah tidak wajib disertakan niat perkataan fardu kerana puasa Ramadan itu sendiri daripada mukallaf yang semestinya fardu. Inilah pendapat Syekh Ba'lawi dalam Buri Al-Mustarshidin. Manakala hukum niat dalam hati ketika solat, hukumnya sah niat puasa dalam hati walaupun ketika dalam solat, sebagaimana di dalam kitab Al-Majmu' Ibnu Hajar Al-Haythami berkata, dengannya diketahui bahawa sah niat i'tikaf dalam solat jika niat dalam hati i'tikaf pun sah ketika dalam solat, begitu juga sah niat puasa ketika berada dalam solat. Irsyadul Fatwa, edisi khas Ramadan, solusi Ramadan bersama Ustaz Pro. Assalamualaikum.